apa-apa. Oh, kamu pikir? Eh, tak, sip, tapi. Ah, tak apa lah. Terdepan, okey, okey. Okay, kita jalan dah ni. Nah, doakan kita orang. Itu punya kau penyokong ke apa tu? So, ambil semangat ni. Balik dengan kejayaan. Bawa balik Perak ke Labuan. Yeay. Tapi tak boleh pergi don't side. Okay, selamat malam. Okay, bye. Okay, bye. Macam orang lah. Kick. Sampai.